Mm -hmm. Itu dia berkenaan dengan cuaca untuk hari ini dan seterusnya kita berkongsi berkenaan dengan masalah rambut wanita dan tanam rambut. Bersama dengan saya di studio, saya kongsikan iaitu Dr. Syahrul Sulaiman dan juga Dr. Dina. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, Jadi hari ini kita akan memberi solusi kepada anda yang mempunyai masalah rambut khususnya dan kalau kita tengok di hadapan kita ada beberapa rangkaian produk. Lah. Dan yang pertama sekali saya nak terus bertanya kepada Dr. Syah. mungkin boleh kongsikan apakah tanaman rambut dibolehkan? dan perlu untuk kaum wanita. Silakan. Eh, okay. uh, tanah rambut kalau daripada segi hukum Islam, hukum okay. dia harus dengan syarat hmm. dengan syarat-syaratlah. Uh, tapi rambut ni yang penting dia adalah orang kata mahkota untuk wanita. Uh -huh. uh, bukan saja untuk lelaki. Yeah. Jadi, apabila seorang wanita tu kehilangan banyak rambut, dia akan memberikan impak emosi kepada dia betul kurang kepercayaan diri. Betul? Aa, jadi aa, untuk berjumpa dengan orang lain semua Aha. dia malu Mhm <laughs> jadi biasanya wanita kan kita rasa macam bila kat rumah, bila buka tudung sebagainya kan rasa hmm. macam Wah, rasa macam nak juga kelihatan cantik doktor ya, kan. Okey dan aa, selain daripada itu, apa antara faktor yang menyebabkan rambut kukuh selepas bersalin Dr. Dina? Okey sebenarnya yeah. um, adalah uh, ramai wanita selepas bersalin sebenarnya agak normal untuk mengalami masalah keguguran rambut yang banyak. Terutamanya lebih kurang 3 ke 6 bulan selepas tempoh bersalin. Faktor keguguran rambut selepas bersalin ini adalah disebabkan oleh gangguan kepada hormon. Perubahan pada hormon semasa bersalin dan semasa mengandung. So Semasa mengandung tu, wanita tersebut biasanya paras hormon seperti hormon estrogen, progesteron, hmm. HCG ia meningkat secara mendadak. Yeah. Tapi selepas bersalin, hormon tersebut akan turun ke paras yang normal. Perubahan ha, okay. hormon tersebut yang menyebabkan rambut wanita itu akan gugur dengan banyak. Tapi jangan risau sebenarnya masalah keguguran rambut selepas besar ini biasanya sementara. Okay. Dia cuma akan berlaku kebiasa kebiasaannya 3 ke 6 bulan kemudian uh -huh. dia akan kembali normal. Okey, jadi itu bukanlah satu yang luar biasa doktor kan? Itu satu perkara yang normal lah. Yeah. Dan antara solusinya juga yang uh, ada macam mungkin ada tak macam kesan sampingan daripada shampoo-shampoo ke yang juga memberi kesan kepada rambut kita wanita yang khusus yang mengandung ke kan mungkin menyebabkan dia lebih gugur. Ada tak efek macam tu ke? Kalau tak. kita ikut kajian terkini okay. atau produk-produk yang ada di pasaran sekarang uh -huh. adalah dikira agak selamat okay. berbanding dengan uh, berpuluh-puluh tahun yang lepas. Uh -huh. uh, biasanya produk penjaga rambut uh, puluhan tahun yang lepas banyak mengandungi kimia yang boleh merosakkan kulit kepala dan rambut. Tapi oh. uh -huh. uh, produk sekarang di, di pasaran ni dikira agak selamat dan tidak menyebabkan masalah keguguran rambut. Okey. Dan jenis rawatan tanaman rambut boleh lah ada beberapa jenis kan. Dan mungkin boleh kongsikan juga uh, doktor. Ah uh, sebenarnya uh, tanam rambut atau prosedur tanam rambut atau kita panggil hair transplant uh -huh. untuk wanita sebenarnya bukan semua wanita yang mengalami masalah rambut ni boleh membuat hair transplant atau okay. tanam rambut. Oh. Sebenarnya masalah penipisan rambut, keguran wanita, rambut di kalangan wanita ni ada beberapa punca. Okay. Uh, jadi bukan semua wanita yang ada masalah rambut jarang, botak tu boleh buat hair transplant sebab tu sebelum kita buat prosedur tanam rambut adalah penting untuk wanita atau pesakit tersebut untuk datang ke klinik uh -huh. untuk jumpa doktor untuk membuat pemeriksaan supaya kita tahu apa punca sebenar masalah keguguran rambut atau kebotakan penipisan rambut yang dialami oleh wanita tersebutlah. Hmm. Okay. So kita tak boleh main uh, terus okay tanam rambut tak. Aha. So, kita mesti tahu diagnosis yang betul dulu okay. dan kita akan rawat dan kita akan tengoklah sama ada tanam rambut atau hair transplant tu boleh dibuat kau perlu untuk wanita tersebut. Okey, jadi dia sebenarnya bergantung kepada keadaan rambut yeah, kita betul. lah, doktor. Takkan hmm. bukannya boleh you boleh terus buat keputusan terus hmm. buat treatment dan sebagainya kan. Okey, dan selain daripada itu, uh, mungkin boleh kongsikan jugalah antara uh, keperluan untuk kita tanam rambut uh, selain daripada yang doktor kongsikan tadi kan. Keperluan lain yang perlu untuk kita sebagai wanita untuk hmm. tanam rambut. Okey, um, prosedur tanam rambut ni khususnya uh -huh. adalah untuk wanita yang mengalami sejenis masalah penipisan atau rambut yang jarang, iaitu female pattern hair loss atau dalam perubatan dikenali sebagai androgenetic alopecia. Yeah. Di mana kalau di kalangan laki uh -huh. uh, ramai di kalangan lelaki yang kita nampak uh, masalah pembotakan tu disebabkan uh -huh. oleh male pattern baldness. Di mana wanita pun boleh mengalami masalah rambut yang sama. Okay. Uh, di mana wanita tu akan mengalami penipisan atau kebotakan di bahagian rambut depan dan tengah. Ah so mereka ni lah yang khususnya um, boleh membuat rawatan hair transplant atau tanam rambut. Okey, dia antara golongan yang lebih sesuai Betul. ya untuk membuat rawatan tersebut. Okey, dan bagaimana sekiranya para penonton di luar sana yang sedang menonton sekarang ini berminat untuk membuat rawatan rambut dan uh, juga hair transplant. Uh -huh. Ya. Yeah. Jadi okay. saya rasa okay. yang, yang penting okay. sekali itu yeah. aa, sebelum bagi siapa saja yang ada masalah rambut yang penting sekali adalah untuk mendapat konsultasi dengan doktor yeah. dahulu. Yang pertama. Untuk yes, okay. dapatkan punca dia dan uh -huh. adakah sesuai atau tidak untuk buat hair transplant. Uh -huh. Untuk menghubungi kami boleh lihat kita punya sosial media Dr. Syahir Klinik. Okay. So, aa, kami juga ada cawangan di Kuantan uh -huh. dan di Johor Bahru. Tapi yang penting sekali bagi sesiapa saja ada masalah rambut yang penting adalah untuk mendapatkan pemeriksaan dan konsultasi dengan doktor dulu Okey, yang hmm. pertama itu dapatkan yeah. konsultasi dulu baru kita tahu apa masalah rambut kita yang sering yeah. uh -huh. dan solusi yang terbaik untuk rambut kita yeah, kan Okey, itu dia uh -huh. dan uh, sekali lagi mungkin boleh wawarkan uh, di mana lokasinya mungkin ada nombor telefon okay. ataupun uh, media sosial yang lain doktor aa uh, aa uh... Yeah. Utama kami berada di Subang Jaya SS15. Uh -huh. boleh kontak uh, nombor 019 980 6377. Uh -huh. okay. da, Ataupun boleh kontak di kita punya Facebook ataupun yeah. Instagram. Uh, di mana kami akan melayan sekali DM ke mesej. Uh -huh. eh. okay. Uh, dan yang penting sekali jika anda ada masalah rambut, uh -huh. okay, bertindak awal ada orang je tunggu tunggu betul. tunggu sampai rambut tu dah tak ada oh, betul ha, jadi kalau peringkat awal mungkin tak perlu tanam rambut Aha. mungkin boleh guna produk ataupun masih dapat diselamatkan ya betul bila rambut tu dah tak ada masa tu lah nak kena tanam rambut hmm. Okey. dan sebagai contohlah treatment untuk mereka yang mempunyai masalah apa ni klimomo ataupun rambut gugur dan treatment ni semestinya akan berbeza lah doktor kan Aha. dan biasanya tempoh <laughs> untuk diambil untuk membuat rawatan tersebut biasanya berapa lama anggaran? Proses untuk hmm. tanam rambut, bila kita dah okay. pemeriksaan dan konsultasi okay. Okay, kita akan lihat apakah punca masalah tersebut okay. selalunya untuk merawat masalah rambut ini, jika peringkat awal Ha, patient perlu mengambil ubat dan kita akan follow up setiap 6 bulan atau 3 bulan. Perubahan kita akan nampak 3 ke 6 bulan. Lah. Okay. Tapi jika ada masalah kelemomo, uh -huh. kita pun ada buat rawatan juga. Okay. Okay, selalunya kelemomo menggunakan produk yang sesuai dengan shampoo yang sesuai dalam seminggu dua je dah okey dah. Dah okey dah, okey. Ha. Oh ah, itu dia sebab tu lah kita perlu untuk hubungi nombor yang tertera di kaca TV anda untuk mengetahui apa-apa masalah anda jangan malu-malu jangan segan-segan macam -segan. ya. kata doktor tadi nanti bila dah hilang rambut baru nak buat ya. rawatan kita yang rugi kan ah, jadi mungkin doktor Dina ada yang nak disampaikan kepada penonton sebab biasanya doktor Dina berjumpa dengan macam-macam pesakit yang berkenaan dengan masalah rambut lah khususnya hmm. mungkin ada pesanan kepada mereka luar sana untuk buat treatment tu biar kalau boleh as soon as possible Secepat so, mungkin untuk berjumpa dan mendapatkan konsultasi yeah. Betul um, di klinik biasanya kebiasaannya saya akan berjumpa dengan pesakit wanita mm -hmm. atau wanita yang mempunyai masalah rambut. Okay. Tapi sebenarnya um, ramai uh, atau di kalangan masyarakat ni ramai lagi yang belum tahu yang masalah rambut di kalangan wanita ni sangatlah uh, common. Uh, di mana mm -hmm. kalau ikut statistik terkini pun lebih kurang 30% pada kalangan wanita tu memang ada masalah rambut. Mm -hmm. uh, tapi um, disebabkan benda ni jarang di uh, kurang kesedaran, yeah, betul. jadi ramai di kalangan wanita ni orang pergi ke certain uh, center dan uh, habis banyak wang di sana uh -uh. tapi sebenarnya rawatan tu tidak berkesan. Uh, sebenarnya masalah rambut wanita ni perlu dirawat uh, secara klinikal. Uh, dia ada ubat uh, yang di mana semua ubat produk tu mengandungi kajian klinikal okay. uh, dan juga uh, rawatan yang sepatutnyalah. Uh, uh -huh. Jadi sebenarnya masalah kalangan wanita ni sangat uh, common. Uh, jadi saya sangat sarankan sesiapa yang mempunyai masalah rambut uh -huh. untuk datang berjumpa uh, doktor di klinik untuk yeah. mendapatkan konsultasi dan rawatan yang sepatutnya. Okey, dan sebagai contoh wanita yang sedang berpantang doktor kan hmm. uh, ataupun mungkin sedang mengandung adakah sesuai juga untuk lakukan treatment ketika itu? Maksudnya bila kita mengandung kita membuat treatment ketika itu. Sesuai tak? Untuk wanita yang okay. mempunyai okay masalah keguguran rambut Aha. dia boleh datang untuk berjumpa dengan doktor untuk mengelapasi punca masalah rambut dia okay. dulu terlebih dahulu um, sekiranya wanita tersebut masih menyusukan uh, anak Aha. ada ada beberapa ubat yang kita tak boleh start dulu lah, okay. tapi kita boleh sarankan rawatan yang dia boleh guna dahulu uh -huh. sehinggalah habis berpantang atau habis menyusukan anak uh -huh. hmm. itu dia, dan sekarang lagi doktor Dr. Dr. Syah boleh wawarkan kepada para penonton cawangan yang ada, yang boleh, bila boleh masa yang sesuai untuk mereka hadir Okey. Um kami ada cawangan utama di Subang Jaya SS15. Okey. Kami juga ada cawangan di uh, Kuantan. Uh -huh. Kami juga ada buat visit ke Johor Bahru dan juga di uh, Pulau Pinang. Uh -huh. Jadi bagi mereka yang berada di uh, Selatan, Utara, Pantai Timur ataupun di KL Selangor, anda boleh uh, menghubungi nombor yang tertera ni uh -huh. untuk mendapatkan temu janji walaupun uh -huh. anda di mana saja. Ah oh, itu dia. Okey ni antara uh, treatment yang dilakukan ya, ya, ya. ya, ya. doktor. Ini pun okay tanam rambut lah. Okey, dan hmm. okey kalau kita lihat dekat hadapan, di harapan di harapan saya ini ada beberapa lah hmm. rangkaian produk. Mungkin Dr. Dina boleh kongsikan hmm. atau Dr. Syah. Ya, tuh ini pun. Okey. Okey, Okay. okay um, di klinik Dr Syah kami uh -huh. juga um, ada beberapa produk, okay. uh, di shampo, conditioner dan juga serum di mana ia boleh membantu uh, mengurangkan masalah keguguran rambut di kalangan wanita dan juga lelaki. Uh -huh. Okay. Uh, di mana dalam uh, bahan aktif dalam produk kami ini uh, mengandungi ingredient seperti copper peptide di mana dia memang ada kajian boleh membantu mengurangkan masa keguguran rambut. Okey, jadi perlu dapatkan hanya di di uh, salon sajalah. Nah, boleh di dapatkan di klinik. Di klinik, <laughs> di klinik sahaja <laughs> Okey. Dan uh, sekiranya para penonton anda ingin membuat appointment dan sebagainya boleh terus hubungi nombor yang tertera di kaca TV anda uh, dan ada juga media sosial kan. Ya, yeah, okay, kan? Yeah. Boleh terus tengoklah apa antara treatment-treatment yang ditawarkan dan sebagainya. <laughs> dan juga uh, seeloknya dapatkan uh, konsultasi dulu berjumpa dengan doktor yeah, sendiri untuk dapat Uh, nasihat dahulu sebelum terus kadang-kadang um, wanita ni bila kita tengok rambut gugur ni, kita dah beli macam-macam lah doktor kan, betul. beli macam-macam produk lah untuk dapatkan rambut yang cantik dan juga sihat lah, uh -huh. tapi malangnya mungkin produk tersebut tak sesuai dengan kulit kepala kita dan sebagainya kan Betul. Ya, betul. dan uh -huh. mungkinlah sedikit saranan kepada mereka di luar sana, khususnya para lelaki juga, uh -huh. untuk kita pastikan uh, keadaan rambut kita dalam keadaan yang sihat lah, kita tak nak cantik je bila pakai pomade dan pun semua kan doktor kan tapi kita nak rambut kita dalam keadaan yang sihat Okey, yeah. jadi um, bagi lelaki ataupun wanita yang ada mempunyai masalah rambut, uh -huh. jadi bilakah saya perlu bertindak untuk berjumpa doktor? Selalunya okay. kalau kita dah berusaha guna-guna produk atau uh -huh. syampu yang beli di farmasi ataupun di mana-mana lah. Uh -huh. Dalam masa 2 3 bulan kita tengok tak ada improvement. Mm -hmm. Rambut masih gugur saja. Ah ha, masa tu anda dah, dah kena ada inisiatif untuk jumpa doktor. Okey. Ha, jangan biarkan berpanjangan sampai bertahun-tahun daripada ada rambut sampai tak ada rambut. Okay, nipis. Rambut menipis baru nak bertindahlah. Sebab bila kita ha, apa ni bertindak lambat akar rambut tu mati dan kena buat tanam rambutlah. Hmm ha. okey. Okay. Okay. Ya biasanya kan kalau macam Uh, lelaki usia berapa yang sesuai untuk mendapatkan konsultasi sebagai doktor? Uh, sebenarnya uh, masalah uh, rambut untuk lelaki oh. boleh bermula seawal umur 16 ke 18 oh. tahun. Oh. Jadi macam <coughs> uh, tetapi a uh, sebenarnya dia tak ada had usia. Okey. Jadi jika anda ada masalah rambut tak kira usia berapa pun datang buat rawatan. Terus buat rawatan uh, kan. Rawatan <coughs> ataupun konsultasi dahulu. Okey. Uh. Dan adakah sebenarnya masalah rambut ini berpunca daripada pemakanan kita juga doktor? Sebenarnya uh, majoriti masalah rambut lelaki okay. Okay. Atau pula wanita, puncanya adalah genetik lah. Genetik, ada, oh. ada kena mengenai genetik. Pemakanan okay. tu sebenarnya tak ada lah. Okay. banyak mitos-mitos lah mengatakan ah. buat makan makanan segera lah uh -huh. kan. Habis dah rambut. Uh, rambut gugur ke apa semua. Tapi tak ada lah. Itu semua mitos saja. Okey. Uh -huh. Maksudnya dia melibatkan faktor genetik lah. Jadi kalau dah tahu sa genetik. Salah satu tu ialah genetik. Okey. Uh -huh. Salah satunya. Okey. Uh -huh. Jadi kalau kita dah tahu genetik kita mungkin ada masalah rambut gugur ke rambut rambut nipis dan sebagainya. Terus-terus uh, okay. cepat dapatkan uh, rawatan untuk uh -huh. memastikan rambut kita rangkat dan yang sihat lah. Okey. Dan akhir kata daripada Dr. Dina kepada para penonton yang sedang menonton sekarang ini? adik kata uh, saranan saya kepada sesiapa yang mempunyai masalah rambut tak kira wanita atau lelaki uh, jangan segan-segan untuk berjumpa dengan doktor di klinik. Anda boleh uh, hubungi kami untuk membuat konsultasi dan juga pemeriksaan. Uh, macam Dr. Syaz cakap tadi benda ni atau masalah rambut ni sebaiknya adalah untuk kita mula rawatan tu pada peringkat yang awal. jangan uh -huh. tunggu rambut tu dah menipis dah botak uh -huh. then baru jumpa doktor. okey. Sedikit so, kata-kata uh, akhir daripada Dr. Syaz sendiri? Okey, saya tahu saya yep. dah jumpa ramai orang ada masalah rambut uh -huh. walaupun dia tidak memberi impak kesihatan. Okay. Tetapi dia memang memberi impak kepada self a orang kata ya self esteem lah. Uh -huh tetapi jangan risau jika anda mempunyai masalah rambut kami akan sediakan upaya untuk membantu anda. So jangan putus asa eh, bertindak sekarang. Ya, yeah, bertindak <laughs> sekarang, jangan ragu-ragu dan jangan putus, asa, okay, jangan saya putus suka. asa. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada kedua-dua tetamu saya iaitu Dr. Syahrul Sulaiman dan juga Dr. Dina. Jadi anda semua boleh terus hubungi nombor yang tertera di kaca TV anda sekarang ini dan terus mendapatkan konsultasi ataupun terus mendapatkan rawatan bergantung kepada masalah anda, masalah rambut anda khusus yang mungkin ada rambut gugur, rambut kimomo dan sebagainya. Dan seterusnya, kita akan berkongsi berkenaan dengan berita harian. Jadi silakan.